sarapan tidak di rumah? Ada. Baik, harap-harap semua sehat supaya dapat bersedia untuk mempelajari kemahiran sains yang baru ini. Dan sila beri perhatian supaya Anda paham dan Anda boleh menerangkan sesuatu pembelajaran yang baru untuk hari ini. Jadi tajuk pelajaran kita hari ini ialah tentang tenaga. Tentang tenaga. Siapa tahu apa itu tenaga? Kita perlu makan, kan? Kita perlu sarapan, kan? Untuk apa kita makan? Untuk apa kita sarapan sebelum pergi ke sekolah? Oke, untuk sehat. Lagi yang lain? Oke, untuk membekalkan kita tenaga. Kita memerlukan tenaga supaya kita boleh bergerak pergi ke sekolah. Kalau kita tidak ada tenaga, kita akan rasa lemah dan kita akan malas ke sekolah. Hari ini saya tidak mau ke sekolah sebab tidak ada tenaga. Jadi kita perlu sarapan, kita perlu makan makanan yang memberikan kita tenaga supaya kita dapat pergi ke sekolah dan kita juga dapat belajar dengan cerdas. Kan? Jadi kita memerlukan tenaga. Oke, itu untuk manusia, keperluan tenaga untuk manusia. Selain, siapa yang ada radio di rumah? Angkat tangan. Nah, tinggi-tinggi, jangan malu-malu. Tinggi-tinggi, ha? Oke. Siapa yang ada radio calling di rumah? Angkat tangan. Semua ada radio calling, bagus. Siapa yang di rumah dia ada handphone, tablet, ini ada beberapa. Kan? Semua peralatan itu adalah peralatan seharian yang kita gunakan dan memerlukan tenaga untuk membolehkan peralatan itu boleh digunakan. Oke, jadi sebelum kita teruskan, cikgu ada satu teka-teki. Teka-teki, semua murid kena coba pikir dan coba menjawab. Oke, teka-teki tersebut pada waktu siang dia ada. Pada waktu siang, seperti ini dia ada. Pada waktu siang, masa sekarang ini siang kan? Waktu siang dia ada dan ia keluar dalam dua bentuk tenaga. Tetapi pada waktu malam dia hilang. Apa itu? Orang. Hah? Orang. Orang? Yang lain? Bayang-bayang? Sudah. Apa yang menyebabkan itu bayang-bayang? Apa yang lampu? Sudah. Sekarang ada matahari. Dan matahari ini akan hilang pada waktu malam. Pada waktu siang, matahari akan timbul, terbit, dan akan membekalkan kita dua tenaga. Satu, ialah tenaga cahaya. Tanpa cahaya, keadaan sekeliling kita akan kelihatan terang atau gelap? Gelap. Oke, yang kedua, dia ada tenaga haba. Tenaga haba nih yang akan kita rasa bila kita dipancar cahaya matahari, kita akan rasa panas atau sejuk? Panas. Oke, jadi matahari ini membakalkan dua jenis apa? Tenaga cahaya dan satu lagi tenaga haba. Oke, itu cahaya. Oke, cahaya daripada matahari. Baik, ada beberapa peralatan yang akan cikgu tunjuk di sini. Oke. Tapi sebelum itu cikgu mau si Hawi, apa ya? Habila. Oke, Habila, Dit. Kita udah kasih warna. Nanti kamu tunjuk cikgu mana satu peralatan elektrik nanti akan cikgu sebut. Kita kasih warna sana. Oke, apa? Siapa nama dia tadi? Habila. Oke, Habila, tunjuk cikgu mana satu Swiss. Swiss. Tunjuk cikgu peralatan Swiss mana? Siapa yang boleh bantu dia? Swiss. Wayar. Yang tuh ada wayar, ada di atas kepala cikgu. Arnold. Oke, coba tunjuk, sentuh deh, jangan malu-malu sentuh. Swiss, mana Swiss? Oke, Swiss. Oke, mana satu lampu? Oke, lampu. Mana satu kipas? Oke. Kita ada dua peralatan elektrik di sini, yaitu lampu dan kipas. Oke, sekiranya Swiss itu ditutup, adakah kipas dan lampu boleh berfungsi? Tidak. Kenapa dia tidak boleh berfungsi? Tidak keran. Ya, tidak keran ataupun
Litar elektrik sudah terputus. Jadi tenaga untuk membolehkan lampu dan kipas itu berfungsi adalah tenaga elektrik. Oke, terima kasih. Boleh duduk. Oke, itu peralatan yang ditanam supaya ia boleh berfungsi. Oke, ya pertama, Ibu. Oke, ini siapa yang kenal benda nih? Lampu? Lampu apa? Dim. Oke. Lampu ini berfungsi kah tidak sekarang? Tidak. Oke. Bagaimana kita melihat bahwa dia berfungsi? Apa yang membuktikan supaya lampu ini kita nampak berfungsi? Pakai disol. Mesti kita nampak cahaya kan? Ya. Nampak cahaya. Oke, cahaya itu akan keluar bila kita pasang apabila kita menggunakan minyak kan? Betul atau tidak? Minyak apa yang kita boleh guna? Diesel. Satu lagi? Petrol boleh kah? Tidak boleh, bahaya sebab dia mudah terbakar. Oke, satu yaitu minyak gas ataupun kerosin. Nah, kita masukkan di sini dan kita bakar dia dan dia akan berfungsi. Jadi apa tenaga yang digunakan di sini? Disol. Oke, diesel ataupun minyak gas. Oke, minyak dan diesel itu ialah membakarkan tenaga kimia. Tenaga kimia supaya dia boleh berubah menjadi tenaga cahaya dan tenaga haba. Nanti akan saya terangkan lokasi. Ini pertama. Yang kedua, ini apa nih? Kipas. Oke, tapi kok tidak kipas juga. Siapa yang ada kipas macam ini di rumah? Oke, nanti sudah besar belajar betul-betul beli kipas lagi besar dari ini. Oke, adakah kipas ini menggunakan tenaga kimia atau minyak ataupun minyak diesel ataupun minyak gas untuk berfungsi? Tidak. Tidak, apa yang kita perlu guna? Karan. Kita sebut sebagai tenaga elektrik. Kalau tiada elektrik boleh berfungsi kah tidak? Tidak. Tidak boleh. Oke, tenaga elektrik. Yang seterusnya, yang ini apa nih? Oleng. Ya, radio calling. Apa yang membolehkan radio calling ini berfungsi? Baterai kan? Bagus, baterai. Kalau tiada baterai boleh berfungsi kah tidak? Tidak. Tidak. Oke, jadi tenaga yang diperlukan oleh radio calling ini untuk berfungsi ialah tenaga elektrik juga, oke, daripada sel kering ataupun baterai. Oke, yang seterusnya, yang ini apa? Hah? Kalkulator jenis yang terbaru. Kenapa kita sebut sebagai jenis yang terbaru? Dia dua sumber tenaga yang dia gunakan. Apa dua sumber tenaga? Satu, oke, satu lagi. Satu Baterai, yes. Satu tenaga solar. Oke, yang ini menggunakan tenaga solar. Tenaga solar dan satu lagi baterai. Oke, katakan baterai di dalam kalkulator ini sudah tidak ada cas. Adakah kalkulator ini masih boleh berfungsi? Tidak. Masih boleh berfungsi kah tidak? Boleh. Sebab dia ada sumber tenaga kan? Ya. Baterai dan solar. Boleh kah tidak? Boleh. Oke, dia menggunakan tenaga Baterai dan solar sebab tidak ada cas. Jadi ini jenis kalkulator yang baru. Jadi menggunakan tenaga listrik dalam baterai atau sel kering dan juga tenaga surya yang solar. Yang seterusnya ini. Ini apa nih? Torchlight. Wih, bahasa Inggris tuh. Lampu sulur. Kan? Kita gunakan pada waktu malam. Bolehkah guna waktu siang? Tidak. Nah, membasirkan. Buat apa mau guna waktu siang? Sebab masih terang, ada cahaya matahari. Jadi kita gunakan waktu malam. Apa yang membolehkan lampu sulur ini berfungsi? Baterai. Oke, di mana baterai ini diletakkan? Di sini, di dalam. Coba buka. Di mana baterai itu? Tunjukkan kepada kawan-kawan mana satu baterai. Oke, keluarkan tuh baterai. Oke, ini ialah sel kering ataupun baterai. Mari.
sel kering ini ataupun baterai ini akan mengubah dari apa? Kita bagi kolom deh. Nah, masukkan baterai. Bukan kebalik. Oke, kalau itu. Oke. Jadi apa? Yakin saja boleh buat. Kau jangan malu-malu. Nah, pusing deh, tahan deh. Oke, buat dengan cepat. Sebab kita tidak mempunyai waktu yang masalah. Oke, kita sudah masukkan sel kering ataupun baterai dalam lampu solo. Oke, di dalam baterai itu daripada tenaga kimia, tenaga elektrik, kita akan tekan switch dia, apa akan keluar? Cahaya kan? Jadi yang keluar tuh ialah tenaga cahaya. Oke, bila sudah lama kita pasang ini, apa akan kita rasa di sini kalau kita sentuh? Panas. Yang kita rasa panas itu ialah tenaga haba. Kan kita sudah sentuh tadi pertama kan? Yang kita rasa panas atau sejuk itu ialah tenaga haba. Oke, yang seterusnya. Yang ini apa nih? Ini apa nih? Speaker kan? Speaker kecil. Oke. Menggunakan baterai juga. Oke, yang ini? Bikin kasih lambot kain. Ini apa nih? Siapa kenal nih? Bikin bakso? Bikin kasih lambot Oh, ini kain. bikin bakso. Kain. Oke. Tidak. Boleh guna baterai kan nih? Tidak. Tidak boleh guna baterai. Jadi apa yang kita mau guna? Karan. Nah, karan elektrik. Nah, jadi kita gunakan tenaga Elektrik. Oke. Dan satu lagi yang mungkin ada di rumah kamu ataupun tiada. Oke, coba teka apa yang Cigo mau bawa keluar? Kotak. Hah? Kotak. Bikin sakul. Mana boleh mencuri-curi tinggu? Oke. Bikin. Apa yang Cigo akan bawa keluar? Bikin koi. Bikin koi? Ya. Dapat sudah? Leok. Oke. Oke, ini ialah benda yang kita gunakan untuk membuat kue ataupun cake. Oke. Sebelum kita berkenalan dengan benda ini, coba perhatikan apakah tenaga yang diperlukan untuk membolehkan benda ini berfungsi. Baterai ataupun Elektrik. elektrik? Elektrik. Adakah ya minyak tanah? Tiada. Diesel? Tiada. Pakai baterai? Tiada. Tidak dapat digunakan. Jadi kita gunakan Elektrik. tenaga elektrik sama dengan benda-benda yang menggunakan tenaga elektrik. Dan mari kita berkenalan dengan benda. Nama ini ialah ketuhar elektrik. Coba sebut ketuhar elektrik. Ketuhar. Oke, sama-sama ketuhar Ketuhar. elektrik. Elektrik. Ketuhar elektrik ini menggunakan tenaga apa? Tenaga cahaya kamu mau kasih hidup ya? Tidak. Tenaga apa tadi itu yang tadi? Elektrik. Tenaga elektrik. Oke. Jadi seterusnya kita itu tenaga dan ada peralatan yang boleh hanya menggunakan tenaga elektrik dan tenaga kimia dalam sel kering baru boleh berfungsi. Tetapi ialah kalkulator yang tadi kita sudah bincangkan. Oleh karena kalkulator ini mempunyai panel solar, oke, kalkulator ini boleh digunakan walaupun sudah kehabisan cas baterai. Boleh paham? Oke, ini contoh. Kita ada lagi satu contoh yang boleh, contoh peralatan yang boleh menggunakan tenaga surya untuk menjalankan aktiviti. Oke, yang di hadapan kamu ini kita sebut sebagai petuhar elektrik. Oke, ini ialah petuhar elektrik. Petuhar elektrik boleh tidak menggunakan tenaga surya untuk berfungsi. Tenaga daripada matahari. Boleh? Tidak boleh kita jemur. Adakah ia boleh berfungsi? Tidak. Oke, jadi ini salah satu peralatan yang tidak berfungsi dengan menggunakan tenaga solar. Yang berfungsi hanyalah kalkulator baru, yang ini yang ada panel solar. Oke, apabila di kampung ataupun di kawasan sekolah kita ini kehilangan tenaga elektrik yang membolehkan lagi alat yang menggunakan tenaga surya ataupun tenaga solar, yaitu ketuhar
surya. Coba sebut sama petuhar surya. Petuhar surya. Oke, petuhar surya nih kita akan buat. Pembelajaran kita hari ini ialah kita mau membuktikan betulkah itu tenaga surya boleh digunakan untuk memasak telur. Kita akan buat di proyek selepas ini. Walau bagaimanapun, cikgu hendak memberi penerangan dulu. Semasa membuat proyek ini, pembelajaran secara proyek ini, pergerakan kamu kena berhati-hati. Tidak boleh main-main dalam kumpulan, cucuk sini, cucuk sana, ataupun kamu akan pegang gunting lagi benda tajam. Cikgu sangat memerhati keselamatan kamu. Jadi buat proyek nanti di kumpulan masing-masing ikut arahan. Jangan main-main di dalam kumpulan. Boleh paham? Oke. Jadi, yang ini. Oke, boleh tunggu di sana. Kita tidak berapa terang, tapi dia ada 4 langkah. Kita ada beberapa langkah. Kita ada beberapa langkah. Satu, cikgu akan bagi kamu peralatan, bahan-bahan nanti ada di kumpulan masing-masing sudah. Kamu akan menggunting, menggunakan gunting yang cikgu akan bagi, ikut ukuran masing-masing. Lepas itu kamu mulai melekatkan keranjang aluminium yang akan cikgu bagi. Nomor 4, nomor 5, nomor 6, dan akhirnya kamu akan menghasilkan satu petuhar. Mana sudah? Petuharan paparan kita di screen kurang jelas. Cikgu akan edarkan. Belum tutup. Boleh pasang sudah. Cikgu akan edarkan ini satu kumpulan yang tadi itu. Jadi sini satu kumpulan. Kamu akan duduk dalam satu kumpulan. Satu, ini, dan yang sana. Baik. Untuk dalam sesi ini, dengar sini. Untuk dalam sesi ini, kita punya objektif pembelajaran. Kita hendak membuktikan sama ada benar ataupun tidak tenaga solar, tenaga surya itu boleh digunakan untuk memasak sebiji telur yang masih mentah. Kita akan buat nanti di dewan. Untuk itu sekian untuk penerangan di sini. Cikgu mau kamu akan bergerak dengan tertib ke dewan dan duduk ataupun berkumpul di kumpulan masing-masing yang kita sudah bahagikan tadi. Boleh? Jadi bawa itu kamu punya peralatan menulis saja. Boleh. Sebelum itu, cikgu akan edarkan, keluarkan pensel masing-masing. Cikgu akan edarkan lembaran kerja. Lembaran kerja nih, cikgu akan bagi seorang satu. Pasing. Jangan risau, seorang satu dapat ya. Kamu sudah dapat. Dari sini. Coba. Siapa lagi belum dapat angkat tangan? Oke, lagi. Tulis nama, terus tulis nama. Lagi satu. Sudah tulis nama? Nah, tulis nama. Yang paling cantik punya tulisan. Belum lagi dapat? Lagi. Sudah tulis nama semua? Sudah. Coba lihat aktiviti lembaran kerja pertama, yaitu pelbagai bentuk tenaga. Pelbagai bentuk
tenaga. Jadi di edaran tadi ada nota berkaitan dengan pelbagai bentuk tenaga. Jadi tenaga. Jadi boleh rujuk di dalam nota edaran. Oke, boleh paham kan? Contohnya seperti ini. Bentuk tenaga yang pertama ialah tenaga surya. Masukkan itu di dalam buih yang kosong sehingga selesai 9 jenis bentuk tenaga. Oke, boleh mulai buat sekarang. Beli rujuk di kertas ya. Masukkan di sini. Tulis saja tuna yang hitam warna hitam jelas. Ini, yang ini nah saja, sini sebelah. Itu saja. Ya, itu saja. Masukkan di dalam bulatan buih itu. Oke. Ini beli tunggu yang ini ya. Karena buat pantas dan kemas. Sini. Contoh tuh yang tenaga surya. Coba tunjuk tenaga surya. Nah, itu saja 2 perkataan saja. Yang ini. Ini, nah. Ini saja tenaga surya, masukkan di sini. Begitu juga yang seterusnya, warna gelap saja. Ini semua kasih masuk. Semua ada 9 jenis tenaga itu. Oke, buat dengan pantas dan kemas. Nah. Silakan Adik Hawila untuk membuat rumusan pembentangan tentang pelajaran kita hari ini. Berikan tepukan. Perubahan bentuk tenaga. Contohnya semasa mengayuh bersikap, tenaga kimia, tenaga kinetik, menghidupkan televisi, tenaga elektrik Berubah kepada tenaga cahaya dan tenaga bunyi, menyalakan api, tenaga kimia berubah tenaga haba dan tenaga cahaya. habis. Sekian dan terima kasih. Sekian dan terima kasih. Ayo beri tepukan dulu. Yeah. Persilakan Adik Rafix untuk membuat rumusan pembentangan pelajaran hari ini. Ya, berikan tepukan. Boleh dibaharui sumber tenaga yang boleh di jalan secara berterusan. Tidak boleh dipenuhi sumber tenaga yang terhadap dan tidak boleh dijalankan semula. Matahari ialah sumber tenaga yang sentiasa ada. Ombak wujud secara semula jadi. Air sentiasa ada di persekitaran angin. Angin tidak ada dan sentiasa ada di sekian dan terima kasih. Nah, beri tepukan ya. Tenaga surya, tenaga haba, tenaga cahaya, tenaga bunyi, tenaga elektrik, tenaga kimia, tenaga hati, tenaga Keupayaan. tenaga Nuk. Sekian dan terima kasih. ya. Nah, beri tepukan dia. Ya, berarti. Meja seperti kotak, ya. Ini kotak yang sudah cukup potong dan kotak-kotak untuk 3 kumpulan itu sudah tanda. Kamu akan gunting, ya. Ada gunting nanti ya. Kamu kan jangan dulu. Kamu kan gunting ikut tanda yang sudah bagi. Oke, selepas itu kumpulan kamu juga ada dibekalkan kertas hitam. Pegang. Oke, gunting untuk menggunting yang tadi tuh kotak itu pembaris kamu boleh gunakan lebihan kotak tuh untuk membuat garisan. Oke, jadi sekarang dengar sini.
Apabila kamu sudah selesai menggunting, memotong kotak ini ikut ukuran, kamu akan buat dia nanti untuk dia punya penutup segitiga, buat segitiga. Pastikan ikut ukuran yang ini. Segitiga dia macam begini. Segitiganya akan jadi begini. Oke, dia akan jadi begini untuk menghalang itu penutup dia, menutup itu kamu punya keranjang aluminium. Boleh? Timu yang sana di panduan di mana itu? Di nomor 2 tuh, segitiga. Segitiga kamu sudah potong tuh kamu lekatkan di sini. Bersama dengan penutup dia. Maksudnya begini nih nanti. Oke, dia sentiasa terbuka begini. Jadi apa yang perlu kamu buat? Kamu akan buat penghadang dia supaya tidak tertutup begini. Boleh paham? Boleh. Oke, jadi yang sini nih nanti dia akan jadi penutup begini ya, dia sentiasa begini. Oke. Yang penting kamu punya kotak nanti bila sudah selesai dia akan sentiasa beginilah. Dia tidak akan tertutup. Boleh paham? Boleh. Apa saja yang kamu buat ikut kamu punya creativity idea. Yang penting begini dia punya keadaan. Oke. Boleh paham? Oke, langkah yang keempat, apa yang perlu kamu buat? Cikgu akan bagi kamu keranjang aluminium. Oke, keranjang aluminium ini kamu akan diberi juga yang ini. Polystyrene ini kamu akan bungkus dengan keranjang aluminium. Semua polystyrene di dalam kotak tuh kamu kena bungkus dia. Tahu bungkus? Tahu. Nah, bungkus dia. Bungkus sampai habis. Oke, bungkus dulu. Termasuk yang permukaan di sini pun kena. Lekatkan keranjang aluminium. Yang di sini yang bila dia sudah begini kan? Dengar. Ya. Tolong sudah. Bila dia sudah begini, yang sebelah sini pun kamu kena bungkus dengan lekat dengan keranjang aluminium, termasuk yang segitiga itu. Di dalam saja bagian dalam. Manakala di bagian luar ini dari sini luar kotak ini juga, di luar kotak ini sini di luar kamu karena lekatkan kertas hitam, bungkus dia, gunting itu yang warna putih, gunting hilangkan, bungkuslah sampai semua hitam. Di sini perlu bungkus kah tidak? Perlu. Tidak perlu bungkus, yang di tepi saja. Yang di atas ini, sini, dan di dalam dia, termasuk yang segitiga. Di luar saja. Untuk bukan di dalam, di tepi dia. Di dalam itu yang keranjang aluminium. Yang ini pun karena bungkus semua, bungkus sekali. Sudah bungkus dengan kertas, bungkus dengan keranjang aluminium, letakkan itu keranjang aluminium yang lebar itu untuk lantai dia. Dimasuk dia. Lepas itu yang begini size di tepi dia begini, yang sudah dibungkus keranjang aluminium sebelah kiri dan sebelah kanan. Oke, saya begini. Oke, kita akan tutup saya begini. Lepas itu sini di tepi. Lepas itu, saya akan bekalkan kamu juga dengan ini terakhir. Oke, kita tunggu yang seterusnya. Yang seterusnya kita lihat yang nomor 8. Saya akan bekalkan kamu satu kumpulan kepingan plastik yang lut sinar, yang boleh tembus itu cahaya matahari. Nanti bila sudah siapkan, bila kamu sudah masukkan itu telur di dalam kamu punya kotak, kamu kena tutup macam begini ya, kena tutup. Jadi nanti itu telur di dalam sudah. Apa tujuan dia? Supaya tidak lalat, tidak kotoran masuk ke dalam makanan kita yang kita akan masak. Boleh paham? Boleh. Selepas selesai, kamu akan bergerak dalam satu kumpulan, pergi ke di sana, kita akan pancarkan itu cahaya matahari. Oke, pancarkan di kamu punya patuhar surya dan kita akan lihat berapa menit telur itu boleh masak. Oke? Boleh paham? Oke, boleh mulai sekarang.
Biar kilat ya. Kuningan na, katilang. Beda. Buat dulu yang kotak. Bagian kotak dulu. Sudah supaya cepat. Ya, dia mudah koyak aja ikan nangkep. Ya, paku bukan kulit. Satu-satu bubuk. Tukang gunting, yang lain tukang balu. Itu yang gam. Yang gam. Limut kung garis pa. Oh, sarungan. Kalau yang dua orang tukang tinggal, yang dua orang tukang buang. Saya membuat itu yang punya gadget seperti guys. Ya, pertama tuh meringankan tugas yang berat ya. Kalau seorang kerja buat, boleh cepat ya, Pak Dida? Nah, jadi mesti ada kerja sama, baru siap itu tugasan. Ini lemak ya.
Komplit. Tuh, sedang nodok. Oke, angkat kertas. Oke, tengok di sana bagian keadaan. Tulis tarik hari ini. 8 hari bulan 4 2022. Tulis sekarang. Oke, cuaca. Tengok keadaan cuaca, cerah kah ataupun mendung? Bulatkan itu perkataan cerah dan mendung, dua keadaan. Dia tidak terlalu panas ya sekarang. Kadang-kadang cerah, kadang-kadang mendung. Oke, bulatkan itu. Sudah? Oke. Dalam jadwal 0 menit. Macam mana keadaan itu telur? Oke, tulis mentah. Kita mulai sekarang jam 10.